Tanya, Tanya jawab di sana seterusnya Saya ingin menjumpai yang berhormat Tuan Ahmad Tarmizi bin Sulaiman Yang berhormat Sik Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Tuan Deputua soalan saya nombor tujuh Sila Menteri Alam Sekitar dan Air untuk menjawab Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan salam sejahtera Terima kasih Tuan Deputua Dewan Terima kasih yang berhormat daripada Sik uh, untuk, untuk jawapan kepada Yang Berhormat Syed uh, sebentar tadi, terdapat tiga empangan iaitu empangan Ulu Muda, empangan Beris dan empangan Pedu yang menyalurkan air ke Sungai Muda. Tiga empangan uh, tersebut dan Sungai Muda ini membekalkan air kepada negeri Kedah dan juga negeri Pulau Pinang sekaligus. Untuk makluman, Ahli Yang Berhormat, Kementerian Alam Sekitar dan Air sentiasa bersiap siaga untuk menghadapi musim panas dan kemarau di mana fenomena ini, saban tahun berlaku kepada negara kita. Oleh kerana itu, KASA sentiasa dalam keadaan berjaga-jaga untuk berhadapan sebarang kemungkinan ketika musim kemarau dan musim panas yang akan melanda negara kita sekarang ini. Di antara langkah yang telah pun diambil dan sedang dan akan diambil oleh pihak KASA bagi menghadapi musim kemarau dan panas ini ialah antaranya yang pertama, kita akan memastikan uh, tahap pemantauan Paras semua sungai-sungai di seluruh negara dan empangan yang membekalkan air mentah kepada loji-loji rawatan air di setiap negeri dilakukan secara berkala dan juga secara berterusan yang kedua kita akan mengaktifkan segera pelan kontingensi bekalan air sekiranya keadaan paras sungai dan empangan menyusut kepada paras kritikal dan yang terakhir yang ketiga kita akan menapasti sumber-sumber air alternatif seperti air kolam atau air bawah tanah yang selamat digunakan bagi menambahkan sumber air yang sedia ada di mana-mana negeri yang berkenaan. Ya, seterusnya, sekiranya musim panas dan kemarau ini bertambah buruk, andai kata, na'uzubillah min zalik, sehingga menyebabkan sumber air dan empangan terjejas kepada paras bahaya dan kritikal, maka pihak KASA akan mengambil beberapa langkah yang drastik. Antaranya adalah pertama, kita akan melaksanakan satuan bekalan air kepada pengguna-pengguna sekiranya paras sungai dan empangan yang ada menyusut ke paras kritikal dan juga dianggap sebagai paras berbahaya. Itu yang pertama. Dan yang kedua, kita akan memastikan untuk menyediakan keperluan-keperluan logistik bagi penghantaran bekalan air kepada orang awam seperti kita memastikan lori tangki air dan juga tangki statik di tempat-tempat yang menghadapi gangguan bekalan air berkenaan. Dan yang terakhir pastilah kita semua maklum bahawa sebenarnya kita akan melaksanakan proses pembenihan awan di kawasan-kawasan impangan dan juga kawasan tadan yang juga dianggap sebagai kritikal. Dalam hal ini, specifically untuk menyentuh kepada uh, yang berhormat SIG ini sebentar tadi, ingin suka saya nyatakan bahawasanya sebanyak lebih kurang enam kali proses pembenihan awan telah dilakukan di dua impangan, iaitu impangan muda dan juga impangan beris. Dan dalam soal soal cloud seeding ini, dengan izin, atau pembinaan awan ini ianya merupakan satu proses yang memakan kos dan kos ini ditanggung oleh setiap negeri yang berkenaan. Dan saya mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan tahniah kepada negeri-negeri seperti Pulau Pinang ini yang telah pun menunjukkan dengan izin the example of good practices di mana pada 13 Mei kerajaan negeri Pulau Pinang, Pulau Pinang telah pun berjaya telah pun membayar untuk cloud seeding di beberapa empangan termasuklah empangan yang terlibat di negeri Kedah dan sebagainya ini satu proses yang baik kerana ada beberapa negeri yang mana sungainya terpecah kepada dua negeri dan apabila proses club seeding berlaku maka aa, berlaku sedikit permasalahan antara pem, untuk siapa yang akan menanggung kuasa sebagainya. dan sebagainya danlah hari ini saya kena berterima kasih kepada keadaan negeri Pulau Pinang atas positif effort yang telah dilakukan dan juga akhirnya saya menyuruh kepada rakyat negara kita akan lebih berhemah dalam penggunaan air agar tidak melakukan pembaziran ketika negara berhadapan dengan cuaca panas dan kemarau kerana sumber air adalah merupakan sumber yang penting kepada mana-mana negara sekalipun. Sila terima kasih. Terima kasih Tuan Menteri. Soalan tambahan ya. yang kedua kasih. saya jemput. Saya yang... saya eh, hormat Yang Tuan betul, saya minta maaf. Soalan, ya, tambahan, soalan saya, tambahan saya. Ya. <laughs> Terbetul. Uh, terima kasih Yang Amat Timbal Menteri di atas jawapan tuan. Eh uh, sedia maklum ya apabila musim kemarau yang lepas uh, pada bulan November 2019 berlaku pengeringan air di empangan yang sangat kritikal. Contoh di empangan muda, air susut sehingga 20%, persen, di bawah 20%. Persen. Begitu juga menyebabkan berlaku masalah kepada penanaman padi di dataran muda di Kedah pada musim yang lalu. Dan disebut dalam satu laporan oleh Jabatan Pengairan dan Saliran dalam satu report water stress area iaitu yang berlaku di uh, di daerah utara sana iaitu persaingan penggunaan air ini untuk pengairan pertanian dan uh, domestik jadi soalan saya yang berhormat dengan menteri adakah pihak kementerian mempunyai plan untuk menunjukkan uh, satu dana khas bagi membiayai untuk meneroka sumber bekalan air bawah tanah uh, ataupun uh, dengan izin underground reservoir dan juga satu lagi sumber uh, yang disebut coastal reservoir iaitu sumber air di sebelah pantai untuk menampung kekurangan uh, sumber air yang sedia ada. Dan bagaimana uh, dilihat peranan Nahrim iaitu Institut Penyelidikan Hidrolik Malaysia Kebangsaan untuk meneroka dan bersama dengan agensi-agensi uh, khususnya kepakaran yang ada di Nahrim itu untuk uh, dikongsi oleh agensi-agensi yang menguruskan pengairan dan pertanian termasuk MADA, KADA, AIDA dan sebagainya. Terima kasih. Sila, Timbalan Menteri. Satu minit. Uh, terima kasih berhormat. Uh, uh, daripada Sik, uh, yang berhormat daripada SIG yang mewakilkan soalan tentang uh, apa ni, konsep apa ni, air, penggunaan air bawah tanah dan sebagainya. Untuk makluman yang berhormat, uh, memandangkan sumber air mentah di kawasan Sungai Muda ini masih belum dianggap sebagai kritikal kerana berlaku dalam keadaan yang uh, isolated. Penggunaan air bawah tanah masih belum wajar digunakan mengikut kajian dibuat oleh pihak KASA. Walau bagaimanapun, KASA dan KETSA ataupun Jabatan Mineral dan Kalian JMG akan bekerjasama bagi melihat keperluan penggunaan air bawah tanah pada bandar masa akan datang kerana skop eksplorasi air bawah tanah ini adalah di bawah KETSA sebenarnya, bukan di bawah apa ini, KASA. Dan untuk makluman semua, namun untuk memastikan bahawa sumber air sentiasa mencukupi di kawasan SIG dan juga kawasan-kawasan yang lain, KASA dalam peringkat perancangan bagi membuat permohonan pelaksanaan satu elemen baru, inisiatif baru yang dipanggil sebagai TAPS di bawah lembangan sungai muda ini. Untuk makluman semua, ahli yang berhormat, KASA uh, apa ini, bercadang untuk membina takungan air uh, pinggir sungai ataupun TAPS ini di sepanjang sungai-sungai yang beroperasi di seluruh negara bagi meningkatkan keupayaan takungan air yang boleh digunakan sebagai sumber air semasa musim kemarau. Dan takungan air pinggir sungai ataupun TAPS ini, berfungsi untuk menyimpan air sebagai satu sumber alternatif. Ini yang dikatakan untuk penggantian kepada sumber air bawah tanah. Selain bergantung pada sumber takungan air uh, empangan, sumber air daripada taps yang juga boleh digunakan sekiranya berlaku musim panas dan kemarau. Dan ia telah pun dibuktikan di negeri Selangor. Dan saya kira ini adalah salah satu daripada model ataupun satu daripada usaha yang terbaik yang mungkin kita akan gunakan pada masa-masa akan datang insyaAllah. Soalan tambahan.